dalam nombor 10 dia setunjukkan dapat P negatif dua-dua Okey, jadi ni gambar rajah dia. Dia bagi uh, garis lurus. Uh, yang merah ni, ni persamaan dia. Yang purple ni persamaan dia. Lepas tu dia kata ada <coughs> garis lurus yang melalui titik P berkecerunan 2. Yang inilah A, ni lah garis AB ni. Okey. Titik A dengan titik B tu ada berada di atas paksi X dan berada di atas paksi Y. Okey, B berada atas paksi Y. Okey, jadi kita pertama sekali kita akan tunjukkan bahawa P adalah negatif dua-dua. So, kalau kita ada dua garis lurus yang bersilang, kita boleh dapatkan koordinat titik persilangan. Okey, jadi kita akan keluarkan persamaan. Okey, yang pertama ni, Y sama dengan X tambah 4. Okey, kita akan ganti dalam persamaan kedua iaitu 3y sama dengan x tambah 8 okay. jadi y ni kita akan ganti kat sini lah okay. 3 ok y kita kena ganti ok ganti apa ambil yang ni x tambah 4 ok sama dengan x tambah 8 ok so 3x tambah 3 dan 4 12 sama dengan 12 X tambah 8. Okey. Lepas tu, uh, kita selesaikan. Kita akan dapat, ni 3 tolak X akan dapat 2X. Okey, 12 pindah jadi 8 tolak 12. Jadi, dapat negatif 4. So, dapatlah X je negatif 2. Okey. Lepas tu, kita nak dapatkan Y. Kita ganti X ni. Y sama dengan negatif 2 tambah 4. So, kita akan dapat 2. Okey. Jadi, koordinat P adalah ambil X negatif 2. Y 2. Siap. Ha, ya, dah. Kita dah dapat tunjukkan. Okey. Seterusnya, B. Okey. Soalan B, dia kata persamaan garis lurus yang melalui ni. Cikgu dah buat dah garisan ni. Okey. Jadi, inilah persamaan garis lurus. Haa. Uh, menanjak tengok ayat dia tadi persamaan garis lurus yang melalui titik P jadi ada satu garis lurus melalui titik P lepas tu berserenjang dengan AB jadi AB ni kita kena ambil pembaris AB ni kita kena ambil biar dia berserenjang ha. jadi garis lurus macam tu dekat berdasarkan AB ha. kalau dengan yang purple ni dia macam ni sikit jadi ha. Okay. jadi dia setunjukkan persamaan garisnya ni adalah 2y tambah x sama dengan 2. Ha, so macam mana kita nak tunjukkan ha, persamaan garis lurus tu? Okey, mula-mula sekali kita kena tengok maklumat yang kita ada. Sekarang ni dia berserenjang untuk garis ni kita tak ada apa-apa maklumat. Ha, kita cuma ada koordinat P lah. Kita ada titik je. Kecerunan tak ada. Ha, jadi kita kena minta bantuan rakan kita. Garis yang ada hubungan dengan kita iaitu garis AB sebab AB ni berserenjang. So AB dia tak bagi koordinat tapi dia bagi dah ni kecerunan kat sini. Ha, jadi kecerunan untuk AB tu cikgu buat kat sini lah ya. Okay. Jadi ha, ni hijau cikgu ni hijau. Jadi M1 untuk AB lah ni. Sama dengan 2. So kita nak cari M Uh, M2 untuk garis yang ni. M2 sama dengan ni. Dua ni masih per satu. Tap. Tukar atas bawah. Satu per dua. Tukar tanda jadi negatif. Okey. Jadi kita pun buat persamaan. Sekejap. Okey. Kita pun buat persamaan apa dia. Ha, uh, kita nak buat persamaan. Kena ada keceronan. Kita akan ambil keceronan ni. Lepas tu kita kena ada koordinat. Ha, koordinat. Koordinat apa kita nak ambil? Ha, kan persamaan ni garis lurus ni lalu P. Jadi kita kena ambil koordinat P iaitu negatif 2, 2. Okey. So kita pun gantilah untuk buat persamaan. Ha, mana rumus tadi? Okey. Kita pun ganti dalam rumus ni. Y tolak Y1 nanti kita ganti lepas ni ganti M dulu. Okey, M dia adalah negatif 1 per 2 KX. Okay. Jadi, tolak, tolak. Ha. Jadi, ni ganti sini, ni ganti sini. Jadi, kita akan dapat 2 sini. Tolak, tolak jadi tambah 2. Okey, so ada pecahan darabkan sebelah. Jadi, kita akan dapat 2Y tolak 4. 4 sama dengan ni darat atas negatif x tolak 2. Ok, so kita akan dapat 2y tambah x. X ni pindah tukar dengan 4. Ok, lepas tu 4 pindah sebelah. Negatif 4 dia akan jadi 4. Ha, 4 tolak 2. Jadi akan dapat 2. 2. So dapatlah persamaan dia 2y tambah x sama dengan 2. Sekarang kita buat C. Okey, C dia nak suruh tunjukkan kita ada koordinat A dengan B. Okey, macam mana nak cari koordinat A dengan B? Okey, tadi kita dah ada M. Okey, kita ada M sama dengan 2. Lepas tu, pada koordinat A, B ni kita ada koordinat P. Kita keluarkan maklumat yang kita ada. Okey. So, kalau kita ada kecerunan dengan koordinat A garis tu kita boleh cari persamaan garis lurus. Okey. Jadi kita nak cari persamaan garis lurus ah ha, guna formula ni. Uh, ha, y tolak ehem biar dulu m 2 x tolak ehem. Okey. Jadi tadi kita dah cari dah. Tak ah yang ni tadi kita cari persamaan garis yang ini. Okey. So ni kita nak cari persamaan garis lurus AB. Okey. So tolak 2 ni tolak-tolak jadi tambah 2. Okey. So kita akan dapat y tolak 2 sama dengan 2x tambah 2. So kita akan dapat y sama dengan Tu X ah ni cikgu tak darab masya-Allah dua dah dua sini empat lah. Hmm. Itulah nak cepat. Okey. Ni contoh kesilapan masa peperiksaan. Hmm. jadi si elok ni kalau ada ni buat anak panah satu-satu. Ha, Okey. So sini dapat empat. So, kita akan dapat 2X. Negatif ha, 2 ni pindah sini. Kita akan dapat. Apa dia? Negatif 2 tambah 4 akan dapat 6. Okey, tambah 6. Okey, X ni le nak letak sebelah sini pun boleh. Kalau letak sebelah sini dia jadi Y tolak 2X sama dengan 6. Ha gitu je. Okey, sekarang ni. Bila kita dah ada persamaan, lepas tu kita nak cari titik berada atas paksi ni senanglah sebab kalau paksi X, nilai X tu ada. Tapi nilai Y tu ko, kosong. Hmm. Okay, kalau atas paksi Y pula, atas paksi Y, Y tu adalah X yang ko, kosong. Okay. So, kita pun nak buat apa sekarang? Kita gantilah. Okay. Untuk koordinat A, kita ada X kosong. Okey. Jadi, kita ganti dekat persamaan ni. Jadi, kita ganti um, Y dia kosong lah. Ha, maksudnya, kita ganti ni adalah Y sama dengan kosong. Bila Y sama dengan kosong, cikgu tutup Y ni. Jadi, yang tinggal adalah negatif 2X sama dengan 6. So, X sama dengan negatif 3. So, jadi koordinat A adalah negatif 3, 0. Jadi logik tak? A tu negatif 3, 0. Logik lah sebab berada di sebelah kiri. Ok, kita sekarang nak cari yang B pula. Ok, koordinat B tadi 0, Y. Apa yang kosong? X yang kosong. Ok, bila X kosong, kita tutup X. Ha, dapat terus. Jadi, Y dapat sama dengan 6. Okey. Jadi koordinat untuk B adalah 0 6. Okey, dia sama tak dengan yang dia suruh tunjuk? Ah, betul lah. Kita dah tunjukkan dapat sama A dengan B. Okey, seterusnya dia suruh tunjukkan AP sama dengan AP per PB adalah ialah 1/2. So ni AP ni adalah jarak, ok, <coughs> nak nisbah dia satu per dua. So kita kena guna rumus jarak ok, ni guna rumus jarak jadi, kita akan cari jarak, apa ni, AP dulu, ok, AP sama dengan, ok, koordinat A, kita keluarkan koordinat A apa dia koordinat A hmm, yang kita dapat tadi, yang baru dapat tadi, panas-panas lagi, negatif 3, kosong Lepas tu koordinat P. Apa koordinat P? Koordinat P yang kita dah dapat tadi iaitu soalan A tadi negatif 2, 2. Okey, so kita cari jarak. Okey, jadi guna rumus jarak X tolak X. Okey, jadi negatif 3 tolak-tolak jadi tambah 2 kuasa 2. Okey, tengah-tengah tambah ambil Y pula. Kosong tolak 2 kuasa 2. Okey, punca kuasa. Okey, jadi akan dapat negatif 1 kuasa 2 tambah negatif 2 kuasa 2. Okey, ni jadi 1, 4. Jadi akan dapat square root 5. Okey, sekarang kita cari uh, PB pula. Okey, PB sama dengan... Okay, PB ah uh, koordinat p adalah -2 2 koordinat b adalah tadi berapa 0 uh, 6 okey 0 6 so kita tolakkan koordinat ni x tolak x Jadi negatif -2 tolak 0 kuasa 2 kita nak keluar ada awak ni okey tambah dengan Ok ambil y 2 tolak 6 kuasa 2 punca kuasa ok so kita akan dapat yang ni dapat negatif 2 tambah yang ni dapat negatif 4 kuasa 2 ok jadi kalau tekan kalkulator ok Uh, negatif 2 Kita boleh abaikan negatif Sebab apa-apa saja Kalau kita kuasa 2 Kita akan dapat positif lah Terus tekan 2 kuasa 2 Tambah 4 kuasa 2 Jadi akan dapat 20 hmm. Uh. okay. Jadi bila dia nak nisbah Kita pun ambil lah nisbah Yang dia nak tu Adalah AP okay. AP Per dengan PB Okay jadi kita ambil nilai AP, square root 5, per dengan PB, square root 20. Okey, kita pun tekan kalkulator. Okey, square root 5, bahagi dengan square root 20. Eh, kalau kalkulator ni kena tengok dekat skrin. Okey, kena pindah dulu. Oh, ops, tercahaya. Okey, bahagi. Square root 20. Okey, dapatlah 1 per 2. Jadi, terbuktilah kita dapat AP per dengan PB sama dengan 1 per 2. Okey, soalan last dah. Nombor 11. Okey, dia bagi BC ialah tangent. Jadi, BC ialah tangent kepada bulatan yang berpusat di A jadi kalau ni cikgu keluarkan dia punya garis tangent ni saja kat sini. Okey. Jadi kalau tangent kepada bulatan dia akan bersudut tegak. Okey. Uh, jadi ni ada dia bagi koordinat A dan koordinat B. Okey. Dia suruh cari persamaan garis tangent BC. Hmm. C kat sini. Okey. jadi nak persamaannya ni lah. Okey untuk cari persamaan yang ni kita ada satu titik je jadi tak boleh a uh, tak boleh nak cari terus so kita minta bantuan ABC uh, AB sebab AB ni dia adalah berserenjang so kena cari M1 yang ni dulu barulah dapat yang ni sebagai M M2 so M1 M1 ni apa dia adalah AB garis AB okey M1 kita akan tolak Okey, kita akan tolak uh, nak dapat M. Kita akan tolak. Okey, B ni cikgu letak dekat sini sikit. Satu, lapan. Okey, so uh, cikgu akan ambil yang bawah, tolak atas. Eh. Okey, 8. Ambil Y dulu. Uh, nak cek kecerunan. So, Y tolak Y, lapan. Kalau tolak-tolak dia akan jadi tambah dua. Lepas tu yang ni satu, tolak-tolak dia akan jadi tambah empat. So akan dapat 10 per 5 So akan dapat 2 Ha, 2 ni M1 So kita tukar kepada M2 M2 sama dengan 2 ni 2 per 1 Tap, tukar atas bawah Lepas tu tutar Tukar tanda okay. Jadi ni kita dapat M1 adalah 2 M2 negatif 1 per 2 So kita pun buatlah persamaan untuk yang ni nak buat persamaan kena ada satu koordinat koordinat apa yang lalu dekat BC oh koordinat B iaitu 1 8 ha, kita pun buatlah hmm mana dah cikgu letak cikgu punya persamaan rumus persamaan tadi okey tak apalah dah ingat kan so kita buat persamaan y tolak ahem sama dengan negatif 1 per 2 X tolak ehem. Okay, titik tu ganti kemudian. Sebab so, cikgu takut awak ganti terus nanti terkeles. Okay, jadi 8 ni dia kena silang. Ha, buat anak panah silang. So, sini 8. Sini 1. Okay. Jadi, 2 ni pindahkan. Jadi, darab. Okay. tak jadi tambah 1 So kita akan ada 2y negatif x pindah jadi tambah x Okay ni 16 bila pindah dia jadi Ni negatif dia jadi 16 Jadi bila 16 tambah 1 akan dapat 17 okey itu saja untuk nombor 11